السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadis pilihan pada malam ini pada muka surat 32 hadis ke-40. Tajuk hadis larangan mencela sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis ke-40. عن أبي سعيد الخضري رضي الله عنه أن عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تسبوا أصحابي فوالذي نفسي بيده لو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا ما أدرك مد أحدهم ولا نصيفه rawahu tirmizi artinya diriwayatkan daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam Baginda bersabda janganlah kamu mencela sahabat-sahabatku Demi Tuhan yang diriku berada dalam genggamannya kekuasaannya jika salah seorang daripada kamu menyedekahkan emas sebanyak bukit Uhud saya tidak menyamai secupak daripada apa yang mereka belanjakan. Malahan setengah cupak juga tidak menyamainya Riwayat Al-Tirmizi. Kita tengok semula maksud dan pengertian hadis. Tama sekali Nabi SAW melarang kita daripada mencela para sahabat. InsyaAllah pada malam ni saya akan sentuh keistimewaan ataupun kelebihan yang ada para sahabat Nabi SAW. Dalam Islam saya selalu sebut, bukan sekadar kita dilarang mencela sahabat-sahabat Nabi. Mencela sembahan orang-orang bukan Islam juga tak boleh. Wala tasubul ladina yada'una min dunilla fayasubullah. Sila rojong. Tafsir Profesor Mahmud Yunus ayat ini pada muka surat 195 surah al-an'am surah ke-6 ayat 108 dan janganlah kamu mencela atau menghina sembahan-sembahan mereka selain pada Allah nanti mereka pula akan menghina Allah ini ayat toleransi agama ataupun toleransi keagamaan religious tolerance dalam bahasa Inggeris makna agama kita dah lama dah mengajar pemeluk-pemeluk agama Islam supaya menghormati agama orang lain. Jangan hina. Itu hak dia. Dalam Islam kita kena ingat la iqraha fid din al-Baqarah 256. Tidak ada paksaan dalam agama. Tak boleh sama sekali kita memaksa orang bukan Islam supaya menerima agama kita tak boleh. Itu hak dia. Kan? Ya. Tetapi kita boleh mengharamkan apa yang agama dia juga turut mengharamkannya. Ha. Uh, takdir. Malaysia menjadi sebuah negara Islam. Nah, uh, Judi ini semua agama kata haram. Kita boleh mengharamkannya. Arab. Sebahagian agama menyatakan haram. Sebahagiannya tidak. Uh, jadi kita akan haramkan mengikut keperluan mereka saja. Kalau kata kawasan ni ada orang kapi 10 orang. Kelang arak 100. Gila babi namanya. Nah, ha. 10 orang nak minum arak sampai 100 kilang. Tak gila punya kerja. Contoh. Kan? Ha. Tapi kalau agama mereka juga turut mengharamkan. Kita boleh mengharamkan. Jadi dia orang takkan komplain. Nampak tak? Sebab mereka pun mengaku agama kita pun kata haram. Berjudi umpamanya. Kristian. Nah, Kristian. Orang yang kuat Kristian. Nah, ha. Sama juga lah dengan orang yang berpegang teguh dengan ajaran agama Islam. Eh? Kalau solat tak tinggal, nambu ekor pun tak tinggal. Itu memang kuah namanya. Eh? Tolat tak tinggal, nambu ekor tak main. Tapi dia bagi lesen ekor. Sama. Eh? eh? Saya pernah berkawan dengan seorang Eurasian Nasrani. Lapan eh? 8 tahun. Saya pernah tanya dia. Agama kamu Kristian. Saya tak pastilah dia Kristian apa. Sebab Kristian pun ada mazhab ni tuan-tuan. Nah, dia ada empat pengarang kitab yang hebat John Luke apa lagi tu lah dua tiga ekor tu kan ceritanya agama kamu membenarkan atau tidak main judi oi oh, tak boleh haram ni dah ha nampak nampak tuan-tuan saya tanya lagi kalau main judi juga haram jadah kan tak ha. jadi dia pun tak main judi ya nah? jadi kembali pada tadi Islam bukan sekadar mengajar kita pemeluk agama Islam jangan mencela para sahabat bahkan jangan sesekali mencela sembahan orang-orang bukan Islam. Baru kita boleh hidup dalam keadaan harmoni, saling hormat menghormati. Faham? Itu hadis ya. Ha? Yang kedua, Nabi menyatakan fa wallazi nafsi bi yadihi. Demi Tuhan yang diriku berada dalam genggamannya, kekuasaannya. Banyak hadis yang Nabi senantiasa menyebut kata yang sama. Wallazi nafsu Muhammadin. Ya, <clears throat> dan demi jiwa Muhammad yang di dalam kekuasaan Allah. Kenapa, tuan-tuan? Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah insan yang paling takut kepada Allah Subhanahuwataala. Ya. Takut, bimbang sebab kuasa mutlak milik Allah. Allah boleh menghancurkan makhluk ni yang bernama manusia ni sekelip mata je. Allah boleh menghancurkan mana-mana kerajaan yang sombong dan angkuh sekelip mata. Fir'aun tu sikit punya hebat. Sekaligus saja. Nah? Allah tenggelamkan Fir'aun dan juga pengikut-pengikut setia dia. Dulu, kini selamanya di dalam Laut Merah. Sila rajok surah Yunus. Surah ke-10 ayat 90 hingga 92. Itu dalil. Fir'aun dan pengikut setia dia ditenggelamkan oleh Allah dalam laut merah. Sekelip mata. Sebab tu Nabi bila dia bersabda, dia selalu dia bersandar pada Allah. Demi jiwaku yang di dalam kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. In a split second. Ha, nah. Orang putih kata apa? A blink of an eye ke apa lebih kurang macam tu. Kan? Ha. Sekali sekelip, nah. sekelip mata kita boleh musnah. Sebab Allah tu maha berkuasa tuan-tuan. Nah, kita tak ada benda. Ha. Baik. Ayat itu di antara makna tawadaknya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Senantiasa bila bersabda, dia bersandar kepada kekuasaan Allah. Demi Tuhan yang diriku berada dalam genggamannya kekuasaannya. Ulillahumma malikal mulki tu'til mulka tasha wa tanzi'u mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair innaka 'ala kulli shay'in qadir ali imran surah ketiga ayat 26 tengok ayat tu Allah Allah mampu memberi kekuasaan pada mana-mana kerajaan yang Allah kendaki. Dan Allah boleh cabut semula. Kuasa memerintah. Daripada mana-mana kerajaan yang Allah kendaki. Kelantan. Diperintah oleh PAS 27 tahun dah. Orang Kelantan dari sini kan. Dia kata, sekali ni lah lah. Habislah. Sebab PAS tak pernah perintah. Kita tunggu dah lihat. Kalau hilang kuasa pemerintahan di Kelantan, saya tak heran. Benda ni memang kuasa Allah. Kan? Cerita dia begitu. eh dan mereka pun yang sedap duduk ya. dia orang pun tak selamat kan eh? walaupun bajet bagi 20 juta sana 10 juta sini 100 juta saya duk fikir ada duit ke kawan ni banyak sangat nak bagi <tapi>, tapi yang sedih allocation peruntukan untuk tahfiz sikit cuba tuan-tuan baca newspaper untuk sekolah Cina sekolah Cina banyak mana di Malaysia ni banyak kalau banding dengan tahfiz tahfiz di seluruh negara 1155 buah. Peruntukan 30 juta bagi 1155 sebuah ma'had ah tahfiz dapat 25000. Orang gedah terlekat celah gigi. Sekolah Cina, sekolah India 50 juta. Nah, banyak mana sekolah India? Bantu kadang-kadang tuan-tuan. -kadang, Saya melihat ini semua lakonan semata-mata cakap tentang Islam tapi orang yang sama juga yang menyekat kebangkitan Islam. Betul tak? Eh ada dalam Quran ni. Tentu ingat tak ada lah. Oh dengar cakap cukup best. Hebat. Orang yang sama lah tuan-tuan. Yang benci terhadap Islam. Patutnya ma'ahat tafiz ni bagilah 500 juta. Kan? Abang betul nak naikkan Islam. Inilah di antara yang disebut dalam Quran tuan-tuan. Golongan yang bermain-main dengan agama. Tidak menunjukkan kesungguhan sebab itu pemimpin seperti ini wajib dipencinkan awal. Ha, pasal bulan lepas tak datang. Kan, ha, semangat lebih. Tuan-tuan dengar ni ni tafsir Arab Saudi bukan saya cakap kosong. Tuan-tuan ingat tak ada ke? Dalam surah Al-An'am. Surah ke-6 ayat 70. Tuan-tuan dengar makna dan dengar tafsiran wa darrilla dinnatakhadu dinahum laiban wa lahwan wa gharrat humul hayatud dunya dan tinggalkanlah orang-orang yang menjadikan agamanya main-main dan senda gurau dan mereka terpedaya dengan kehidupan dunia. Tonton dengar muka surat 198 insya-Allah. Kitab baru ni. <tuh> dengan huraiannya. Ini tafsir Arab Saudi yang ke surat 198. Urayan. Arti menjadikan agama sebagai main-main dan senda gurau. Ialah memperolok-olokkan agama itu. Mengerjakan perintah-perintahnya dan menjauhi larangan-larangannya atas dasar main-main dan tidak sungguh-sungguh. Sama tak? Macam yang ada. Oh. Sebab tu tuan-tuan Bila kita mengaku kita seorang Islam yang beriman Kita kena beramal Bukan cakap Ustaz pun sama lah Walaupun hebat pengikut ramai Tapi kalau ustaz pun cakap Tak serupa bikin, tak jadi Orang nak contohi macam mana Ustaz pun asyik datang lewat ni. Eh? Tapi ustaz baca Wal Asri Ustaz datang pukul 8 Kan? Eh? Tadi saya di Maybank. Dia orang ingat saya datang lewat. Dia orang yang lewat. Aku sampai 12.50. Ah, <guluh> ha. Dia orang tak nampak saya duduk belakang tu. Saya kalau pergi awal, saya baca kitab tafsir, kitab adi. Ha. Kena disiplin lah. Apa lagi pemimpin. Wa minannas. nas. May yujibuka qawluhu fil hayatid dunya. Wa yushidullaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam al-baqarah ayat 204 jenis ni yang banyak mereka bercakap tentang Islam memang hebat padahal kata Allah mereka inilah yang kuat penentangannya terhadap Islam ha, patutnya bajet bagilah ni saya nak buat bangunan baru 2.2 juta tuan-tuan kan senang boleh bagi malam ni pinjam 500 ribu takkan tak boleh kot 500 ribu rupiah ha. Baru dapat 300 ribu. Bila nak siap. Kan? Eh? Ah, ha, itu cerita dia. Nah, sebab jangan terpedaya. Walaupun kunung-kunung apa penganal penganalisa politik berkata. Kerajaan Kelantan, kerajaan PAS Kelantan akan kehilangan pemerintahan. Tak apa lah. Kita tunggu dah lihat. Saya sikit tak bimbang. Sebab yang menentukan kehidupan kita ni Allah. Tentu tak? Kita buat macam mana hebat sekalipun kalau Allah kata kalah, kalah. Kita buat kerja. Kita matlamat kita bukan kemenangan. Matlamat utama wa tarjuna minallahi ma la yarjun. An-Nisa surah ke-4 ayat 104 untuk mencari keredaan Allah. Bila Allah redha, jawapannya dalam surat al surah Al-Fajri surah ke-89 bermula ayat 27 hingga 30. Allah akan memanggil, akan menyuruh golongan ini masuk ke dalam syurganya. Kerana mereka mendapat keredoan Allah. Faham tak ni? Ni mana pergi habis? Tak suka kat kurang macam Ustaz baru penting sebulan dah tak ada datang dengar. ha, <tuk> tak kira. Berapa pun tak apa. Kita cakap pasal Islam. Nah, jadi ingat. Jadi Nabi SAW senantiasa adalah insan yang senantiasa menyedari Siapa diri dia? Kelik mata ya tuan-tuan. Ingatlah. Allah boleh memuliakan sesiapa yang dia kendaki. Dan Allah juga mampu menghina sesiapa yang Allah kendaki. Tuan-tuan tengok. Pada ha, beberapa tahun dulu. Mahathir Muhammad ni disanjung. Dipuja. Dipuji. Sekarang dihina. Pagi petang, siang malam. Itu dalilnya. Betul tak? Pagi petang, siang malam. Orang hina dia. Dulu satu ketika berani hina dia nak mampus. Hmm, kalau dia kata satu campur satu tiga pegawai kerajaan semua kata tiga punya bahlul. Kecuali yang beriman je lah. Hari ni dia cakap semua tak laku. Tidak tak? Dulu saya sebut dah. Sewaktu dia jadi Perdana Menteri. Saya bagi nasihat kat dia. Dia tak nak dengar. Saya kata doktor. One day, one day. Satu hari. Hang akan terima nasihat yang sama macam orang lain. Kita baca dalam Quran tadi Ali Imran 26. Dia degil, dia rasa dia hebat. Kan? Ha. Tak tahulah, Kau nanti parti dia menang pula dia jadi perdana menteri buat kali kedua jam kita. Aku orang pertama dia tangkap mah. <laughs> Tapi saya tak takut kat Mahathir. Saya hanya takut kat Allah. Syafi'i Abdul. Masa jadi menteri tu something. Baru-baru ni kena reman 8 hari. Dandan darah tinggi naik tuan-tuan. Takut. Oh, masa menteri itu sombong. Kan? Ha, sebab apa? Dia kerajaan. Tengok Tuhan tunjuk. Lapan hari kena reman, darah tinggi naik. Orang bila ambil Takut. Kan? Apa pun takut juga. Ini apa berani ingat. Kan? sombong lah. Ini dalil Quran tuan-tuan. Sebab tu kita kena yakin dengan Quran. Saya yakin. Saya tak bimbang. Malam ni nak tangkap pun tangkap lah. Tapi janganlah tangkap. Lah. Eh, saya bercakap dalam khutbah pun saya sebut. Tak ada masalah. Ha. Jaiz datang dengar. Akhirnya jaiz bagi tauliah pula kat aku. Ha, nak apa ni? Kalau jaiz boleh membenarkan saya berceramah di Selangor, artinya tu Haji, ceramah saya betul atau tak betul? Betul tak betul? lah tu. Mana ada di Malaysia baca Al-Quran, baca hadiah, bagi tahu kitab muka surat. Kan? Ha, hmm, betul tak? Sebab tu saya tak bimbang. Itu prinsip yang saya pegang. Kita berdakwah bagi jelas. Jangan takut speak without fear of favor. Itu cerita dia. Nah, prinsip yang kita perlu pegang. Nabi ajar. Kulil haq walau kana murad. Walaupun hadis tu <tik> da'i. Saya boleh baca hadis lain. Ala. La yang na'anna rajulan haibatun nas. Ayyakula bihaqin idha alimahu. Hadis ni sahih. Cakap benar-benar Nabi kata. Kalau kamu tahu benda tu tak betul. Kata tak betul tuan-tuan baru-baru ni seorang ulamak di Kedah kami adakan satu program habis kuliah saya pergi dengar lah saya pergi dengar juga apa dia nak kata, dia kata esok kalau Islam tak menang Islam tidak mendapat kemenangan di Malaysia yang pertama sekali yang akan dipertanggungjawab ialah para pendakwah dia kata ya. kenapa? kerana tak jelas tidak memperjelaskan Isu-isu yang sepatut diperkatakan. Aku senyum Aku jelas tak ada masalah. Ini dalam ni. Buat dia muka surat 421. Mesti tegas. Mesti benar. Kita cakap kena ada dalil. Ada hujah. Boleh? Ha, ha, -ha. Sebab tu Nabi cukup takut kepada Allah. Sebab tidak takut pada selain pada Allah. Kita pun sepatut macam tu. Tawadak dengan Allah. Sebab saya ni Allah boleh musnahkan saya sekelip mata. Sekelip mata Kemudian Nabi menyambung sabdanya, "Jika salah seorang daripada kamu menyedekahkan emas sebanyak bukit Uhud, nescaya tidak menyamai secupak daripada apa yang mereka belanjakan. Malahan setengah cupak juga tidak menyamai." Di sini Nabi menyarankan supaya kita tuan-tuan dan puan-puan jangan bakhil. Bukan dengan harta sahaja, kena tengok ayat Quran At-Tagabun surah ke-64 pada ayat 16. Wa mayyaqashuha nafsihi wa ulaiika humul mufli'un. Dan sesiapa yang tidak bakhil dengan dirinya, maka mereka golongan yang beruntung. Bakhil dengan dirinya bermaksud pertama, jangan bakhil dengan harta. Atau jangan bakhil dengan tenaga. Atau jangan bakhil dengan idea. Buah fikiran atau jangan bakhil dengan masa atau jangan bakhil dengan nyawa nyawa kita letak last sekali eh? sebab nyawa ni susah orang nak bagi tuan-tuan kenapa eh tuan-tuan tengok ya Quran ayat-ayat jihad ni semua Allah mulakan harta nyawa selepas harta sebab Tuhan tahu tak semua manusia yang sanggup memberi nyawa faham harta boleh Innamal mu'minun alladhina amanu billah wa rasuli. Thumma lam yartabu. Wajahadu bi amwalihim. Wa anfusihim. Fi sabi lillah. Ula'ika humus sadiqun. Al-Hujurat surah ke-49 ayat ke-15. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu ialah orang-orang yang beriman dengan Allah dan Rasul. Kemudian mereka tidak ragu-ragu. Kerana keyakinan inilah mereka berjihad. Mereka berjihad dengan harta mereka dan juga nyawa mereka di jalan Allah. Mereka lah orang-orang yang benar-benar beriman. Allah sebut harta dulu. Ada lagi ayat. Ayat 10 dan 11. Sof. Ya ayuhalladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim tu'minuna billah lagi apa tu'minuna billah wal yaumil akhir lagi betul ayat tu tu'minuna billah ah bukan wa rasuli ha hangpa kau ni kata wal yaumil akhir kau ni rasuli aku pun tak tahu dah mana baca-baca mesej dulu mana tahu kok najib bagi 2 bilion kalau aku kah Ya ayyuhallazina amanu hal adullukum ma'an tijaratin tunjikum min adabin alim tu'minuna billahi warasuli ha. Bi wa tujaiduna fi sabilillah biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun Tu Allah sebut harta dulu, nyawa selepas harta. Kan, bukan harta saja tuan-tuan yang boleh kita infakkan untuk Islam. Tenaga Ha. masa buah fikiran atau idea ataupun apa sahaja yang kita boleh sumbang untuk kebaikan Islam dan umat Islam jangan bakhil siapa yang tidak bakhil dengan dirinya masya-Allah mereka lah golongan yang beruntung kata Allah at-tagabun surah ke-64 pada ayat ke-16 jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam membuat bandingan kalau kita nak banding dengan para sahabat kita sedekah sebuah bukit emas sebesar bukit wahud tak sama dengan apa yang mereka belanjakan. Nah, bukan sekadar secupak, setengah cupak pun tak sama. Ah, tuan-tuan, nanti saya ceritalah sikit. Boleh? Ah, ha, ini muqaddimah hadis. Nah. Ha, baik. Dah berapa minit dah? Dah 20 minit. Kejap, kan? Ya, no? Masa sekarang habis dah tahun 2017, tuan-tuan. Nah. Uh, masa berlalu cukup pantas sekarang ni ini di antara tanda kiamat hadis bukhari di antara tanda-tanda kiamat hadis bukhari ialah masa berlalu begitu pantas uh, jadi kita jangan buang masa tuan-tuan kerja banyak ni nah untuk memenangkan Islam macam ulama di Kedah kata kamu ustaz-ustaz ni nasib baik saya, tu saya tak duduk depan dia saya duduk belakang tiang dia tak nampaklah dia ke depan-depannya. Ini, ini semua ustaz. Kamu akan dipertanggungjawab di hadapan Allah. Sekiranya kamu tidak menyatakan yakni cerita-cerita Islam yang sebenar. Ciri-ciri kepimpinan Islam. Soal halal, haram, dosa, pahala. Kamu tak cakap dalam surah masjid. Kamu tunggulah esok kata dia. Ha. Saya tak tahulah dia cakap ke tak. <laughs> dia tu sendiri. Kan? Ha. Dalam hati saya, aku cakap lebih daripada tu lagi. Tak ada masalah. Nak takut apa? Sebab tu tuan-tuan, medan dakwah yang terbaik ialah kutubah Jumaat.